Nama apa bang? Apan. Apan-apan. Rijal. Apa? Rijal. Rijal. Oh, lama ni. Dia sebab pindah negara lah. Ha? Lama tak ride. Oh, dia pergi training kat luar overseas lah. Ya, yeah, apa harus buat benda. Anak pergi bawah ni. Kau bawah ke kan? Lah, bila downhill mesti banyak geng-geng lama kan tua tau. Mana yang basikan kau jalan? Tak risk. Mana? Dia main-main ni lah. Banyak. Yes. Yes. Okay. Tak boleh lah nak lompat. Kena nak lompat. Sebab dia boleh, punya boleh ujung tu sengit. Okay lah tu dah. Kalau tak hujan. Kalau tak hujan. Ambil jalan beri mudah. Tak, ambil jalan beri mudah je. Jadi sampai bawah. Ha. Gambar cantik. Tadi tu dah mudah tu sebenarnya. Ha, tadi kau masuk smooth. Cuma jelah. Jelah masa race lagi lah. Masa race nanti lah. Klip ni susah nak masuk balik lah. Pasal dia orang ketat. Ha? Kau kena langgar. Baik pakai enduronya mallet. Lagi senang masuk. Nak turun terus lah. Oh, sorry. Sedap sekali ni. Sedap sekali ni. Dah jenis dia. Cuma aku je takut-takut. Boleh. Rider. Tak apa. Bang, kita turun susah ni nak pakai pedal. Takut nak beda. Aduh.
Buka, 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 buka. Ni nak try, dia nak try. Sudah lah, bampian nak ambil. Eh, bang. Sebab bampian punya kita tinggikan lagi ni. Ha. Bampiannya pasal. Ya. Ya. Okay, ya? Oh. Tengok untuk engkau yang dia buat. Ha, jalan. Empat je. Macam mana okey? Okey sangat. Selesa kan? Macam nak sofa kan? Macam bawa kereta Mercedes. Macam bawa kereta baik dia lah Mercedes lah. Tu aku tak ada fikir apa-apa. Mana drop tu? Ha. Eh, Bob. Sampai takut nak pedal. Pasal laju pun dah cukup hari. Tak payah pedal lagi dah. Ha kan. Janji lepas ini sup terus. Good idea. Ni yang lepas tu tu yang tak sanggup tu. Ha. Kan. Dua drop tu. Sini kalau kita ambil slow dengan kita ambil chicken lagi laju, kita ambil slow sini. Ya, saya cakap paling tidak 2-3 ha. Second tu. Nampak je macam ni bodoh. Kan. Tapi 2-3 second. Ni frame. Jangan sampai sini tu. Eh. Jangan kau terjun sampai kat sini dah, Pian. Tapi memang champion lah kalau kau terjun sampai sini. Rider! Pian! Rider! Yuuu! Yeay, boy! Wah, oh, mau lupa ni. Okay, Ji. Jalan lah, cepat. Mari je, aku towing kau. Dari sini boleh ambil je. Cuba tengok. Ambil feel dari sini tengok macam mana. Laju dia. Laju weh. Ui, brake dia satu lagi lah brake dia. Ha, tak biasa. Tak biasa tu. Dia tekan dulu. Ingat tukar brake enduro balik. Pakai brake enduro. Aida! Sangkut. Ada. Thank you.
asal. Angin banyak ni. Ha? Angin banyak ni.